사막사태 후일라라. Sulit nggak ruyong yang oh McLaren langsung ya pedang Battle Royale Battle in Style warehouse nak yung green meh ini bro ha mendirai gas eh maya mana juga dia mana bro dan luannya ni luai ada dan luai ha ni luai ada dan luai ni luai meh oh nak mana dia mendirai kemat tu anu lah Adin, kau pehau. Debu cross na yung, cross na yung. Jumai debu cross na yung hau, na yung. Jom lah, na yung lah meh. Na yung jat meh. Hanot bit thick, hanot bit thick. Thick hanot hau. Ya hanot na yung. McLaren mah masalah. Lebih ya. Yang mahajan mah ikat. Yang mahajan ikat ha. Sudah macam ini lah temporary. Temporary mah cuit sudah flop kan. Jadi yang mahajan mah ikat terima jiri. Siapa tu yang nak jiri? Macam kau berai. Tolak biang. Tolak biang. Tengok ruh ha. Ah, Sampai sekarang, Rui. Amin.
Mario di sini yang mana? Apa nama? Doang. Saya doang yang dah. Wih, lagi lah semua di Tokyo ya. Biarlah. Eh, pih meh ngaji meh. Ngail lah recordnya. Jom lah, nak tulis lagi tunggu tak keluar. Nak tulis meja nak tulis kan. Baik. Dia tunggu tak keluar. Bigger. Dia lah. Ya barok anda om. Ramai apa. Oh tu ais lapar sama ini. Kita berbeza. Mak. Ya tu. Gua nak lihat. Kita berbeza. Ambil dia dengan pani. Dia skrip dia. Baik. Sampai dah. Turun dah. Dah ready lupa lah. Skrip kan mam. Coba. Kemarin sekali kan. Stop dong. Stop dong kakak. Hang mai. Stop pasang. Tuh lihat. Ma ai ai kuir lihat itu. Dah kuat dah mas tai. Ma al amer kok. Sok punya. Dia kayak remek hang. Tuh biang. Tuh sudah sama ha. Tenor Norway. Kemarin sama lo bro. Kemarin repeat beli jangan Norway. Mungkin ki ya tol biang kan. Tah. Tah. Ana lekud. Sana we are lah. We are lah itu. Ame. Ame di sasin. Kemarin. Sasah tah. Ana temu we. Sasah. Mar RW. Sai ha. Sabi RW. Tasang. RW. เนี่ยถะเนี่ยถะเนี่ยถะเสียงสักวีลากลัวแม่คุณเพื่อนออกได้ไหมแสดงอ่ะกันแน่เท่ากันแน่เท่าบ่งวีลากลัวแม่กันเล่นเล่นเลยกันสมองเล่นเล่นเลยกันจะพี่อะไรอ่ะใครต้องมาสับสับสับสับ Betai. Harga kulikot ni memang cuci dia kat tambah. Tahu tak? Siapa? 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 เมื่อคุณมาดูเมื่อเราได้กล้องนะมันเราได้กล้องเนี่ยมันเลยคุณมาดูรอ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 
Cari deh, jub, ayo, biar,